والحمد لله رب العالمين. Yang tadi awak cakap masa apa yang? Jom masa dah lapar gila ni. Just masak. Tadi awak kata awak masak? Oh, ya Allah. Saya bukan buat Saya memang lupa. Serius, saya lupa. Ya Allah. Awak tak masak ke? Yang, kalau saya order boleh? Tak, saya nak awak masak. Cepatlah betul-betul lah. Ya Allah. Eh, kejap. Saya ada. Awak nak makan kenyang eh? Yelah ya, saya tengah lapar gila ni. Okey, jom. Apa-apa, ada ke tak ada ni? Ada. Saya ada surprise tau awak. Biar saya masak. Awak tunggu. Cinta pertama bagi diri ini. Takkan ada yang bisa mengganti semua. Bismillahirrahmanirrahim. Saya dah lapar dah ni. Yang, ni benda satang sekali ke apa? Sos dia? Berapa ni yang? Okay. Ni, saya bagi tahu dengan followers kita sekalilah. Guys, kalau korang nak tahu, nampak tak sebesar-besar ni, 500 gram ni RM35 je. Ya. Satu plastik ni RM35 je? Yes. Lepas tu kalau korang tengok portion dia besar dan macam korang tengok tadi dia sangat lembut. Lembut tak bila awak makan? Memang kau-kau, saya tak tahu nak cakap macam mana sebab yalah kalau kita cakap yang tengok tak boleh rasa kan. Jadi kalau korang nak rasa korang nak kena try. Yang ni sedap tak? Bila aku sasa. Ah tu saya tanya awak. Sebab ini homemade. Ah jadi resepi ni memang turun temurun lah. Turun temurun ni memang daripada diorang, memang sedap. Memang tak ada kat tempat lain. Oh. Ha. Rugi siapa tak try eh. Insya-Allah. Saya rasa tak perlu promote lah Pak Mak Western. Memang dia dah famous. Eh, tak silap saya. Saya pernah dengar yang Pak Mak Western ni diorang tengah buka peluang untuk orang jadi rakan niaga. Betul. Yes. Ha, jadi kalau korang nak jadi rakan niaga, korang tak perlu risau sebab Pak Mak Western ni adalah satu branding yang sangat-sangat besar dan sejak Mac 2020 dah direkodkan sebanyak 3 juta pembelian. 3 million, 3 juta. Bayangkan. Jadi kalau korang nak jadi rakan niaga dan korang rasa macam tak pandai ke, tak tahu ke, tak payah risau sebab daripada HQ diorang ni memang buat banyak ads dekat Facebook, dekat Instagram dan diorang banyak buat dengan selebriti dan sebagainya. So diorang akan guide korang sampai korang make it. Ambil peluang untuk jadi rakan niaga Pak Mak Western. Check out Pak Mak Western sekarang. Okay, kita orang nak makan. Jom. Kita syawak je makan, saya pula. Okay, sekejap. Selamanya.